condition yang you dah buat daripada saat be reported in this document dalam bentuk dokumen yang menunjukkan dia dah full range operation and dia dah sampai TLS 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ujung lah pasti 9. So kita akan mengambil check up quickly sebab saya rasa hands on penting untuk kita faham. Okay, aspect to consider, aspect to consider adalah number one, how complete was the technology when it was tested? Okay, sama ada dia pen concept ke, system of equations ke, a component atau subsystem or the complete system. Okay, how representative was the test environment? Jika environment tadi, so you doing the test environment, simulated environment ke, operational environment ke, lab environment ke, sama ada dia dalam bentuk simulation you control the control parameter, the ID situation ataupun you buat control lab experiment ataupun you buat the full ground experiment you buat ataupun dia ada real world time. Inilah ketiga environment tadi tu, the simulated environment, lab environment ataupun environment maksudnya real environment dengan juga real environment ataupun operational environment. And number tiga, how similar was the tester to the ultimate technology user? Was the tester the developer of technology, another expert in the field, or user with no more specific knowledge than the technology? Jadi mesti dikonsiderlah dalam buat satu-satu TRL. Kenapa kita guna TRL? Okay. Two, number one, identify immediate next step for research of technology development project. Kemudian okay, dengan roket dalam tadi ni, kalau dia kalau seperti tu cakap dia kena buat predictive. Jadi tak boleh nak buat one off, tak boleh. So kalau dia tengah empat ni dia start, so dia akan bagi tu immediate start dan now you kena buat balik kata itu. So the combination is something wrong, you kena buat balik. So baru dia akan buat balik. This are all the reality check. Structure discussion about the state of development. But benda ni, dia sometimes it goes without saying unspeakable. It goes without saying unspeakable. And untuk kita cakap ni, dia akan jadi satu kita challenge. Unless or otherwise, dia datang minta kita evaluate. Kita lain cerita. Dia akan bagi itu competition. But kalau you go through activity and see them, you want to evaluate you punya data, dia akan take it personal. Okay? It happened lah, it happened. But what we have to do adalah kita nak tahu kat mana dalam stage dia. And selaku pemegang taruh kat mana, we have to do what we need to do lah. So we gonna help you, nanti kita takkan stop pun hari ini dia buat. Cuma for the betterment, you have to know where you are at now. And technology tu at the end of the day, you mesti ready dan kita nak push for mobilization. Okay, to uncover that if you get the question, that point was next step in the development. Betul lah tu, kalau you tak buat TLS yang proper secara step by step, 1, 2, 3, 4, 5, you tak akan jumpa gap dia akan jadi short duty, dia akan technical, dia tak akan jumpa. And in fact, cakap pasal technical gap ni, saya teringat pasal apa research gap. So, dia ada research gap yang you propose untuk you punya grant. So, you need to check juga validity of the research gap. Kadang-kadang, the research gap tu tak ada pun gap. Sebab dia ada address already in the gap. So what you need to do adalah to make sure the value can justify. Plus, to identify remaining step, okay, and duration of effort needed to move technology from its current state into the problem. What the last one called? Pre-con-grad, CRD, apa-apa semua. So kalau you nak tahu you nak push sampai 5, you sekarang dekat TRL 4, you perlukan this amount of weight because this is will be the amount of work that you will buat untuk dia capai jalan 5. So this way you know apa benda lagi yang you masih ready to buat. Okay? Okay, TRL tidak boleh diguna pakai untuk evaluate investment required to advance your technology because it tak touch langsung pasal investment readiness ke apa. Okay? Estimate the technical impact of the technology. Tak, dia tengok readiness ke sana. Technical impact of technology tu that's to be different tool. Nombor tiga, TRL
cannot be used to analyze the market for the energy. Tapi dia boleh bagi you him apa yang ada dalam market. Because of what? Because you dah identify the operational environment. So with that operational environment, you tahu that dia akan apply. So with the knowledge of knowing where it will be applied, you will able to point out kat mana the industry yang relevant. Okay. TRL cannot be used as a single indicator for whether project should continue. You tak boleh guna kalau sebab dia tiada tiga, so dia discontinue. No, you can't do that. Dia ada indicator yang lain, not just TRL. Number lima, used to evaluate projects designed to facilitate implementation of existing technology. Evaluate project design to facilitate implementation. Dia tak ada teknologi pun, dia facilitator saja. So TRL is not appropriate to be used dalam GST. Okay, last, TRL cannot be used to evaluate project that include multiple sub-project with different user community or underlying technology. Macam basikal dengan mental app user tadi, dia tak boleh nak guna untuk satu project yang ada sub-project dalam dia. Sub-projek ni contoh kalau kita ambil basikal tadi, dan basikal, sub-projek dia pun maintenance fuel cell. Padahal maintenance fuel cell pun main projek. Jadi dia sub-projek. So dia tak boleh nak macam tu, dia tak boleh pakai satu, dia kena pakai multiple TRL evaluation for different user community, for different underlying TRL. Okay. So TRL ni ada limitation dia. Okay, nombor satu, dia limited shelf life. Okay, TRL rating is a snapshot in time with limited shelf life. Dia tak menggambarkan keseluruhan untuk masa depan. Dia hanya for that particular period of time saja. Okay. So it's not predictive, nor an estimation for future outcome. Dia memang pada waktu dan waktu tu lah dia menjadikan kegiatan. So dia, kita tak guna dia untuk predict future apa benda yang dia boleh buat. Okay. There's no one size fits all approach. Okay. Hardware and software technology vary in complexity, size and property. So untuk TRL atau TRD ni, kita punkan spesifik tailoring kepada teknologi yang you and teknologi under inspection, teknologi under regulation. Kita spesifik. Okay. The TRL limitation is subject to the ability and makeup of the assessment team lead and its member. Okay, this is where the yang assessment yang kita sekarang nak buat ni, dia bila assessment team yang ada certain expertise yang akan regulate apa yang inventor telah bagi. Dan di situ bergantung kepada order documentation. Okay. And TRL team is subject to interpretation, experience, culture or organizational bias. So kalau we going to skew towards yang more critical, dia akan bias towards critical. Kalau you want to skew towards kepada yang your interpretation, then they can get specific interpretation. But at the end of the day, whatever yang kita guna pakai, dia akan influence apa benda yang kita akan assign TRL kepada teknologi. TRL as evidence used to render professional opinion is only as good as the artifact. Analysis test report and relevant important information provided in life point. So TRL ni bergantung solely based on this. So you kena ada ke pembuktian, you must have that document so that you be satisfied on the certain TRL body you boleh tick the all the boxes and move to or exclude or sorry exit the TRL, the preceding TRL. Finally, TRL metric is original. Okay, so meaning that they use the economic energy metric T, okay, metric energy along the TRL is not consistent. Okay, moving a technology from TRL 3 to TRL 4 may not require the same amount of effort as moving the same technology from 6 to 7. Ini saya cakap awal tadi, antara 3, 4, 5, 6, 7, 8 itu yang paling penting because there is a crucial part of the innovation. Tapi untuk move 3 ke 4, because remember 3 tu just
proof of concept. Proof of concept pun buat dekat lab dan data. Empat pun dia buat lab juga. So that's why dia tak, dia original. Dia bukan yang perlukan the same amount of effort untuk move dalam tujuh. So kalau tiga ke empat ada simple line dia. Empat ke lima pun ada very thin line. Lima ke enam tu dia susah. Sebab enam, lima ke enam, sorry, enam ke tujuh. Sebab itu adalah operational environment. Daripada lab environment kepada operational environment. Sebab dia cakap tak, nak kena buat dekat sini. Untuk dicari tak ada funding dia, resources dia sebagainya. Okay. Alright. So TRM ni tak absolute. Okay. Have to remember that the characterization activity can and does vary at times. So maksudnya kalau kita cakap TRM 1 or 2 or 3, dia bergantung kepada apa yang kita definisikan. Tapi sebenarnya tak akan lari daripada dari behavior yang kalau cakap basic principle tu basic lah. Nak pembuktian dalam kita lagi. All the basic information yang dah ada. Okay. So RMC and Panel work together in exercising discretions in the selection, progression and timing of specific activity to be accomplished. Particularly dekat TRM juga. So berlima ni kalau yang perasan. Okay. Satu ni principle 2, 3 ni proof of concept, 4 ni yang dia pilih barang-barang ad hoc. Nombor 5 ni dia start buat prototype and then dia test dekat environment. So 5 dan ke 6 adalah environment dan proses commercialization. So yang ni yang agak ketiga lah. Ketiga sampai 8 yang perlukan monitoring yang very, agak closely berbanding yang kalau 8 ke 9 ada pesan 2. Okay. So we gonna go to TRM metrics and assessment guide. Okay. So dekat sini metric ni benda yang directly measurable and quantitative information. Okay, I think you know lah how to do that. But apa yang kita perlu kat sini adalah assessment data. Assessment data. Kalau you ada metric bagus sekali pun, tapi tak ada data yang daripada pihak researcher. Okay, berkenaan dengan teknologi dia. And then tak ada tak dengar by evaluation juga. Dia have data heavily depending on the data. Assessment data daripada inventor. Kalau dia nak cakap di TRL 2, pembuktian dia macam tu macam tu. TRL 3 lah pun, 4 and so on. So once you dah ada this information, baru you buat evaluation based on the metrics tadi. Okay. So this metric ni, okay, is very very important. Dia akan tentukan kat mana ada tuju you. Can you simply just pick any TRL and then you assign? Or macam mana ni? Nak pick on business. Sebenarnya dia tak ada tuju. Tapi dia cakap 5. Tapi dia tak ada tuju pun 1, 2, 3, 4 ni tahu. Should we ask from inventor? Yes, we should. You kena ask. Kalau dia, kalau kita dah kata 4 and dia kena supply all the document. So maybe what we can suggest adalah you bagi dia preliminary TRL dulu. Lepas tu, we exchange the document tu baru you conclude and find the TRL. Because we give a chance to the inventor, because inventor mungkin pun tak supply semua document sebab dia tak tahu apa yang bukan di TRL. So preliminary, preliminary you bagi TRL 3. You bagi ke bawah lagi senang. Bagi 3. Okay. Sebab saya dah 7-8. Ini perut kat 8. Kalau dia bagi 7, dia akan senang hati dia, dia akan perut lah dia ke bawah tu. So the best way adalah take one TRL below. Okay, kalau dia kasi 5, okay, kita letak 4. So then dia akan group, dia akan sebenarnya dia 5 ke 6. So that way tu psychologically human akan defensive nature lah. So dia akan, share all the security. So TRL define, how about the validation? Outcome, sama buat. Support information, sama buat. Exit criteria, how? So dalam case ni, saya one technique that we suggest client adalah you find some information then exit criteria yang apa? They take everything, the criteria were all tick and apa tu review. And then you exit tu, jalan tu, pergi jalan tu and so on and so forth. Okay. So dalam case ni,
Ini definition dia. Yang tadi yang saya cerita dekat juga semua itu daripada general pasal ni, general dasar, general general cerita pasal ni. And so now dia dah very complicated. Now dia dah macam more critical. Kalau tadi dia ada one basic principle research general tu, but now kita talking about dekat TRM 1 ni scientific research begins with properties of potential technology observed in the physical world. These basic properties are being reported in the literature. So the outcome now, dia mesti ada report, mesti ada publication dalam literature. So activity yang berlaku dekat TRM 1 ni, dia started apa benda yang dah buat, dan dia tahu apa yang dekat luar sana, dan dia dah mula observe isi-isi apa yang terkenal dekat dalam dunia. Lepas tu, once the basic thing dia dah buat, kalau dia dah start, okay, buat technology formulation. Technology formulation ni, ataupun application formulated ni, kat sini dia apply research. Okay. Dia identify practical application, dia buat. Dia identify tadi a few cell. Few cell dia, okay, dah guna sebagai untuk buat electric bicycle. Okay, dia dah guna untuk practical application. Guna ada scientific principle, dia pakai distribution, electricity generation and so on. Lepas tu dia emphasize on the science better and incorporating the basic scientific observation. Yang mana dia jumpa dekat tiap dan satu tadi. Okay. So dekat dua-dua ni speculative application be conducted and reported in scientific study. So dia memakai. Ada perasaan yang ni tak ada gini, ni dia berkaitan dia statement macam ni. So dia tak ada stand alone. So that means that kalau dia dependent on the preceding linearity. Maksud kalau dia kata dia tak lima, dia mesti 4, 3, 2, 1. Dia tak boleh stand alone. Dia tiba lahir beranak ke L6. Lahir beranak pun dia tahu menjadi satu je. So dia ada stage dia. Dia remember why this stage, because of the cost at the time dia effort untuk apa launch the rocket to the space. Okay, and then the proof of concept. Dekat sini berlaku active research and development. So dekat proof of concept ni, daripada technology formulation dekat TRL 2, the application move beyond the paper stage kepada experimental. So dekat 3 ni dia kena proof. Dan dia cakap formulation application yang dia formulated tadi tu work. So feasibility study, you buat analytic lab study, dan dalam video belum lagi, dia hanya buat proof of concept je. So basically nak kata prototype pun tak ada lagi. But you boleh ke nak buat first prototype just because of you nak proof the concept? Asalkan, I would say asalkan dia neighboring. Dia neighboring TRL with each other. Kalau dia tak neighbor, you have the inclination to skip. Bila you skip, you skip yang ad hoc part ni. So you punya playground experimenting tadi you skip. Sedar-sedar you dah qualify. Dia dah qualify, you skip PMR. Macam mana orang nak activate teknologi ni? You tak melalui proses-proses pembelajaran yang diberikan. So nak kena test pun. Melainkan you genius, genius lah. Tapi still lah, the problem, the learning process tu. Sama macam ni. The R&D process ataupun the infant the maturing process, the technology maturing process. Okay. Dan nombor 4, okay, the basic technology components are integrated and hot to show that they will work together in lab environment. Okay. So dekat nombor 4 ni, lepas buat proof of concept, the inventor akan realize that dia akan mix and match, dia akan assemble semua komponen-komponen yang ada secara ad hoc. Jadi kat sini lah, dia akan buat testing kat sini lah. Okay, dan dia ada calibration, alignment, dia ada fine tuning kat sini. Dia ad hoc, dia assemble, dia started to assemble. Nombor 5, okay, yang mana dia assemble tadi, dia test dalam simulated environment. Dan atau yang belakang tadi. Okay, so daripada komponen yang dia buat tadi, dia test dalam simulated environment, dia tidak mencari ke configuration yang sesuai. Okay. So macam tadi lah, dia punya cell.
Bidang perut dia boleh electricity, pakai elektron E, elektron E, elektron, endokata, electrolyte, methanol, dia kompuk dia boleh electricity. Charitably supported. Lepas tu sampai kat sini, okey. Endokata ni ambil dari mana? Endok ni ambil dari mana? Yang container dia mana? Kena assemble. Nak coated ke tak coated endok ni? Elektron ni nak ambil yang platinum ke tak platinum? Waktu tu dekat TNL 4. Masa you mix, you mix dekat TNL 4, okay, you dapatlah satu bentuk satu barang ni, satu pisa. And dekat TNL 5, you test. You test, you tengok apa benda yang nak buat, you cari configuration yang mana. Rupanya, endok ni kena jauh, distance dia daripada ketok ni panjang ni. Dan methanol ni kena bas tata daripada bawah tapi masuk ke atas. Itu configuration. So nombor 6, lepas nombor 5, nombor 6, masih lagi you, daripada configuration dan juga daripada ad hoc tadi, you hasilkan satu prototype yang dalam, ni untuk prototype juga kan, nombor 4 ni prototype, first prototype. So nombor 6 tu more model untuk working, more working prototype. Dia near design configuration. You dia betul dekat pilot scale. So this is how you do it, dekat nombor 6. Nombor 7, full scale prototype. Walaupun scale pun tetap dekat berhujud juga dekat operation environment. Ini you dah test. You dah buat, you dah main dengan playground tadi. Okey tak kenapa dipanggil ada sejajar National Sandbox. National Sandbox. Okay, the reason why ni lah. Sebab dia nak buat tiara dia nak sikit. Dan masalahnya, saya kata itu dekat nombor 4, 5, 6 ni, dia adalah simulated environment. Bila saya tengok simulated environment, dia tak boleh lama 4-5-6 ni biasanya. So National Sandbox ni, dia nak memudahkan yang 4-5-6 ni. So National Sandbox tujuan nak memudahkan ni, dan dia sediakan satu playground yang safe untuk you buat apa yang nak. Dia bagi segala assistant yang benda yang nak buat dalam National Sandbox punya program ni. Untuk 4-5-6, you nak simulated environment, dia nak kita simulated macam mana, dia nak panggil macam mana, dia nak macam mana, kita akan panggil ni. To the spirit of National Sandbox Innovation. Asalnya spirit dia macam tu. Tapi bila as the time dah tahun ke lima, saya rasa one round je National Sandbox ni. Sebab tu tak ada funding daripada Mahayu lagi, tak ada duduk. Tak ada duit, dia tak ada sebuah satu. So, saya rasa one round ikut kan DC yang hari ini dia sama. But, let me check. Tapi dia sama. Dia 4-5-6 dia kat sini. Sandbox tu macam you buat pasir sandbox, then you boleh buat apa-apa, you bentuk lagi nak buat. So, just the spirit dia. Untuk memudahkan TRM 4-7 daripada apa simulated environment ni nak kepada the operation environment ni. So, it's the same, that system yang dibagi lah. Okay. So, nombor 8, final form, expected condition. Nombor 9, actual application and their launch. So, they become more detail and more critical lah. As we go through this, dia akan lebih banyak detail. Tapi dia dalam konsep yang sama sahaja lah. Okay. So, kita dah buat dah all those, kita dah faham tak tu sampai 8-9. Then we want to know apa the matrix dia. Macam mana kita nak quantify? Macam mana kita nak cakap satu dulu? So what is the matrix? Okay. So the matrix ni adalah untuk nak start ya. You kena develop question to the answer dari bawah. So untuk jawab yang ni, ada 5 dari satu page. Where, what, who, when, why, and how. So contoh, basic principle, scientific research begins with properties. So you nak tahu apa bukti yang you dah buat dah buat this scientific research. Okay, and then you beritahu basic being reported in the literature. So bukti yang berindah di dalam literature, bukti yang dah buat literature review, bagilah beberapa paper. Okay. Then you punya own paper kalau you publish di literature review di sini. Which is to be answered in context. Sama juga nombor 2.
Ditanya, dalam nombor 2, nanti ada 2 dia cakap identification per 3 application. Okay. So, apa kita example dekat formulation formulated application yang you dapat ni. Aku dokumen dia bukan, bukti nama dia bukan. Data, data tak ada lagi lah waktu ni, eksperimental sebab dia buat stream lagi nombor 2 ni. So, nombor 3 tu baru dia ada experimental data. So, nombor 2 ni, ok, dia bagi, okay, mungkin dia dah buat application lain, okay, mungkin dia bagi information ataupun dia ada write up tentang apa yang you dah buat. You dah formulate dah dia punya application itu apa, okay, and it's supported by the basic principle yang you highlight dekat awal tadi. Then you kena, minta pembuktian daripada inventor. And this one, dia based on the question to answer. Daripada sini, kalau dia software, and then soalan tak ada dia take by software. Tapi nombor 1, 2, 2 ni, dia paper publication, literature review ya. So, nombor 3, apa konsep? Yang ni minta data. Okay, kalau software, kita nak tengok experimental data, contoh algorithm punya answer tadi. So, apa yang you dah buat untuk ke arah kepada application yang you formulated. Autism detection pakai app, okay, and data apa yang diperlukan untuk ke situ, okay, dekat sini juga proof of concept. So, you kena prove yang apps yang tadi, download apps yang tadi tu boleh bantu untuk diagnose autism. Experimental data lah, just, you know, jadi tak perlukan S4, 5 atau 6. Okay, as long as saya bagi data yang cukup, and then data tu, to your opinion, the submission untuk ni your C. Saya akan send ini lagi. Saya just touch it dengan you guys. Kenapa konsol itu dan nombor 4, lab environment. You kena minta apa contoh lab environment yang you buat. Apa parameter yang you buat, apa company yang dapat, kat mana company yang dapat. So, biasanya you guys nak compile benda tu dalam untuk report ke dalam bentuk thesis student dia ke dalam bentuk apa paper yang dia nak submit editor ke. Macam semua ni lah. Jadi keywords dia adalah apa sigmometrik dia adalah question dia answer yang buat tadi kan. Saya tu dia example. Okay, saya tu dia example. Question dia answer. Okay, so kalau cakap pasal TRM1, soalan yang you perlu tanya kepada inventor, kepada teknologi owner, inventor lah, yang inventor. Kalau cakap TRM1, basic principle observe and reporter, ya, has a reasonable process concept in purpose. Ya, apa konsepnya? Do basic principle support the concept? Okay, apa teori dia? Apa kat mana yang cakap pasal sekat-sekat? Have scientific observation be reported? Yes. Contohnya kat mana lagi? Have mathematical combination of concept be developed? Yes. Do run calculation support the concept? Yes. So ini cakap pasal basic principle dia. So benda ni semua dia dah jawab dalam dia punya literature review paper. Okay. Tapi we still as a graduate kena pergi check lah. Okay. Dalam paper dia dah submit, dalam paper kat Q1 itu. Oh, okay. Kita tengok dia dah betul, dia dah report. Kerana dia dah ada setiap R1. Ok, nanti R2 dia dah, dia pick contohkan semua ni dia dah ada. And nanti kita, ni kalau first part dia ada satu di dokumen dia perlukan untuk support ni. Kalau nombor 1 ni dah ok, ok dia, all the documents ada, dia tick. And then dia exit lah nombor 1. Dia kena dekat nombor 2. So nombor 2 ni dekat application formulation. To formulate application. Okay, so soalan-soalan ni yang perlu ditanya sebagai seorang regulator dia minta question nak check tiara. Kalau dia kata tiara 2, okay, wait, tiara 2. So you dah check the functional requirement ke? Kat mana? Result of, you dah, identical study you dah ada. Potential design you dah agak, dah berfokus ke kat mana design dia, macam mana nak buat formulation dekat tiara 2 kan? Okay, that's preliminary analysis confirm basic scientific principle yang you mention kat sini. So, you dah buat analysis dua. Okay.
Lepas tu has really qualitative risk analysis with the printer. So semua benda ni banyak. So dia can go on and on, bergantung kepada to what extent you need untuk kita tulis technical assessment. Jadi kita akan Google. Nombor tiga ni proof of concept. Okay, proof of concept ni level lebih critical. Kalau event cakap dia tiada tiga, okay, dalam dalam perbaharu dia dibuat proof of concept ni. So, soalan dia macam ni. Okay. Have experiments validated the predicted critical energy component? Okay, you mention dekat nombor satu, nombor dua tadi. Kalau dia, ya, dia bukti dia, dia dia tak perlu jawab semua ni. Tak perlu. Yang mana dari dalam kuasa ni adalah set of questions yang related. Some of them kepada software, some of them kepada mechanical. But dia akan menjurus kepada tiap-tiap dua. So, do experiments of modeling and simulation. Validate performance prediction of technology capability. Okay. Dia dah ada, dia dah buat pun yang concept. So, dia buat simulation. Tu ada. So, does publish research provide evidence for successful integration of energy and system components? Kalau you ada your own paper, ataupun kalau you rasa orang lain dah cudang, dah bagi sikit, dah benar guna untuk buat integration antara sistem. So, semua benda ni, and so on ni panjang. You boleh masuk kan? What's going on? Dia makin lama dia makin panjang. Okay? Nah, nombor 5. Tujuh, lapan tu dah tak ajar ke. So, dia dah tu sendiri. Digital parallel dan semua. Okay. So, untuk yang questions yang biasa tu memang dia perlu dia boleh bergantung kepada yang mana yang dikaitkan dengan teknologi tersebut. Dia tak boleh tanya soalan yang tak related lah teknologi. So the exit criteria. Tadi kita dah analyze kan basic principle, description dan pembentangan, question dan answer dan exit criteria. So dia kata dokumen apa yang diperlukan untuk dia submit. Okay. Untuk setiap satu keadaan yang ada. Okay. So dalam case ni, kalau kita tengok balik kan, kalau kita tanya pasal operational environment, kita nak perlu pembuktian tak mana, banyak mana. So, kita nak banyak ke, kita sikit, depends on you, they satisfy the assessor, the evaluator yang buat. So, siapa itu assessor adalah sama ada you guys sendiri, apa teknologi yang you guys sendiri yang kita buat. Okay. And then, apa yang diperlukan kat sini adalah untuk buat assessment. Okay. The faculty pun kena buat kerja juga. Or you hire the third party to help you with all of this thing. Okay. So dalam case ni, you dah have metric assessment yang dah buat. Siapa ini yang boleh check? RSC, PTO, okay. Technology inventor, kita tengok dia sebab. Adakah inventor juga in the position untuk tengok dia dia sendiri? Dia ada teknologi pun dia. Tapi dia must be terpati lah, termasuk RNC, KKT ataupun terpati untuk buat adjustment. Kalau tak ada kan, dia terpati. So bila nak kena buat ni, as I mentioned earlier on, okay. So sepanjang sebelum pre-planning stage dan juga pre-degree sebelum apa selepas untuk tengok kat mana apa yang terjadi dekat data yang muda ni dah progress sampai mana sampai mana. Kalau dah sampai 7-8 tu tak ada, tak ada buat assessment lagi lah. Dia sampai situ. Melainkan dah sampai campus dia pada kain dia sampai 7-8 dia masih lagi start. Jadi yang saya mention tadi, typical process tadi ni correct. So ni TRL, saya nak tunjuk yang kenapa, macam mana berkaitan dengan TRL, IP protection dan juga personalization. Takkan biasa sama sekali lagi yang ada dekat dalam ni. Okay. So daripada TRL ni, isi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dekat mana yang you think dan sepatutnya dah mula untuk filekan IP?
So basically, ni adalah commercialization readiness index. Kalau kita nak cakap pasal commercialization, once dia dah ada application, apa formulation dia dah buat, apa application dah formulated. So sepatutnya dekat commercial insight, dekat track satu lagi tu, kita dah boleh mula commercial proposition dia apa. Sebab dia dah namakan application dia apa. Dia dah tahu dah user dia apa, dia dah guna dekat basikal. So dia mesti area yang commercial dekat basikal punya area. Jadi dia tahu sikit lah macam mana you nak apa nak cari funding, macam mana market competition dan macam mana. Dia cue you dekat tu. And sampai dah sampai di memory, biasanya dah ada semua 9-8-9 baru kita akan ni lah cari tak banyak. Untuk IP, dia dekat kuasa tu. Tapi you boleh start considering dia dekat sini. Once dia dah sampai 3 ni, dia punya konsep dah ada. And you dah nampak dia ada commercial value dekat sini. And they are going to go for TRF4, which is prototype yang akan buat, yang akan protection yang lepas. Can be initiated. Because kalau you pergi lambat daripada sini, contoh you dah buat, dia dah buat 5-6, tapi teknologi yang dia yang buat 5-6 tu readiness dia tu, teknologi tu sebenarnya tak patentable. So at this point masih awal lagi tu, kita tengok dia patentable. Okay, then worth it lah untuk you proceed kepada prototype 4, 5, 6 tu. Kalau you terlambat and you dah orang inventor tu dah develop sampai dia ada tujuh, mungkin tak boleh dibestinkan. Ada ada tau kes macam tu. Ada maguna lah waktu tu susah tu nak justify market dah ada, readiness dah ada, tapi IP patent tak ada. Patent tak ada sebab apa? Sebab tak memenuhi dan kerja patent tadi. Okay. So bila tak boleh kerja patent, kita menyebabkan yang ni susah untuk kita tembus kepada banyak benda. So that means all these things, dia kena dia cue you. Tapi dia started with this tiada. Sebab dia started with technology. Technology sama nombor 3. Okay, dan kita cuba nombor 3, kita semua okay, dan kita akan start to tengok buat patent search. Ada tak nombor tiada tak boleh kita. Kalau patent search tak, maksudnya dia kena pertama dia kepada application formulation dia tadi. Maksudnya apa yang dia formulate tadi tu tak apa-apa dah betul. This is where that penting lah. So benda ni iterative. Dia akan go on and on and on. Alright? Okay. So this one document that I do I want to share with you guys. Okay. So ini adalah saya cuba sebentar yang I will see like that on the okay. Kalau tengok ni dia ada nombor 1 basic principle lah TRM. So ini question yang perlu ditanya kepada TRM. You tanya kita based on documentation. And then you tengok somebody information dia apa. Kalau TRM1, okay, what research has been conducted and what research paper publication have been reported, have reported the result. We need that document from them. In the form of number 1, basic research activity that have been conducted, you kena prove lah. Number 2, principal finding have been published. So we need a publication. And number 3 ada publish research that identify the principle that underline the concept. So untuk dia exit nombor 1 ni, dia kena tick on this tag. Okay. So nombor 2 pun sama. Okay. Kalau dia nak kata dia tak ada dua, what we need from the researcher adalah okay, application of basic principle have been identified. Application and supporting analysis and publish and publish research yang berkaitan dengan yang di basic principle tadi. Selalunya kat sini yang tak ada perbezaan. Selalunya kat sini yang kita cuba nak tiap. Dia akan supply mana-mana yang dia pernah publish sebelum ini untuk all of this.
Selalu yang aku bilang. Dia tak buat punya ni, yang ni tak buat ni tak buat. Dia just go on the person yang suka dengan orang. Even though you dapat demand dari depan industri pun, industri dia tak you okay, dia bilang A, B, C, D. Then you still have to start dekat nombor satu. Dan siapa yang akan buat application, formulation dan sebagainya kalau bukan dunia researcher. Okay. Nombor tiga. Jadi akan guna bila you sit down and you have a evaluation ni akan guna lah. Nombor tiga. TRL tiga. Proof of concept ataupun analytic experiment critical function yang dia develop. Inline dengan ni, ini ada cue. Semua ni documentation, kita tak ambil yang verbal tu. Kalau dia cakap verbal, and then can you district jawab, write apa? Write down and then bagi dokumen pasal TRL yang you nak create. Okay, experimental data is what TRL Saya takkan go through the link sebab saya akan pass kepada Cik Amir untuk share sekali lagi. Okay, what we're going to do next adalah, ada soalan saya juga? Okay, what we're going to do next adalah ada beberapa selected case tadi kita dah ambil daripada video. Okay, kita akan flash and apa yang saya faham pada itu telah di assign dia ada. Dia dah assign dia ada. And then okay, so basically for me if I'm wrong. Okay, so pihak measure capability approach to the world untuk buat error evaluation. And so error evaluation, and then lepas tu dia akan datang, dia akan present, dia akan sambilan presentation slide dan sebagainya. So pada waktu tu panel akan bersidang, dia akan tengok dan akan tanya soalan dan kritik dan bagi TRL. And so lepas tu pihak penyelit akan diminta untuk mengisi orang yang ada dan bersertakan semua dokumen-dokumen yang diperlukan dan pihak video akan dapat jalan kepada talent tersebut. Kan? So yang tu kes yang dah lepas. So kita akan go back kepada salah satu kepada kes tu untuk kita tengok. Okay. TRL assignment itu yang kita buat tu betul menunjukkan dekat-dekat tersebut ataupun sebenarnya kita perlukan lebih dokumen daripada inventor sebab sebenarnya tak cukup nak cakap dia ada tujuh dia tak cukup, dia ada tujuh tanpa pembuktian kepada dia ada sebelum dia sebab tu yang saya cadangkan tadi kita buat preliminary TRL dulu and the lower TRL lepas tu baru kita akan minta dia untuk when we have the publication. Okay, ni kan? Okay, engineering. Okay, remember ini confidential. Like, kita tak akan buat apa dia stay here. Okay, so go down. Okay, tajuk dia adalah radar sensor for elderly care using deep learning algorithm. Okay, so dalam case ni, dia ada sinopsis dia dan juga TRL level yang di-assign adalah nombor 6. TRL 6. So TRL 6 adalah dia dalam area relevant environment tapi dia adalah TRL 6 itu tak demonstrated in real environment. Okay. So sepatutnya a model or prototype that represent a near design configuration is being developed at a pilot scale. Dengan testing is being conducted in the simulated environment. Okay. So daripada sini sebab ada presentation dia dan sebagainya. So kalau kita cakap dia TRL 6 it is understood dia mesti fungsi 1, 2, 3, 4, 5, 5. So untuk adakah kita perlu atau kita bergantung kepada pihak RMC atau you guys nak dia provekan 1, 2, 3, 4, 5, 6 ataupun okay, kita ambil dekat nombor 6 je. And whatever yang ke belakang, ke depan tak mungkin lah. Ke belakang tu memang kita takkan ambil kira. So dalam kes ni, kita akan assume dokumen PDF ke sana. Okay, boleh buka dokumen PDF tu. Okay, so dokumen PDF ni adalah berkenaan 4D radar imaging and camera fusion for road crossing classification. Lain kan? Cuba tengok title ni tadi. Atas.
tadi, sebelah tadi, tab tadi, tab tadi, scroll up. Okay, stop. Radar sensor for elderly care. Elderly care. You tengok tajuk paper dia yang tab sebelah tu. For road crossing classification. Lagu mana ni? Okay, mana? Baca title pun dah. Tak ada kena guna. Ataupun dia salah masuk title, wallah. Tapi daripada title, cakap elderly care. Tapi dokumen yang dia bagi ni, for road crossing classification. Daripada title kita baca ni, dia ada persamaan, dia pakai 4D radar dengan detail juga. Tapi application dia, elderly care dengan road crossing. So, daripada this dokumen, macam mana dia ni pun dah cari dekat sini ni. So kita nak, kita definitely perlukan more information on this. So kalau bila dia submit yang ni, my suggestion adalah dia pihak sekretari, kalau ni tak ada kena mengenai dengan elderly yang dia cakap tadi tu, maksudnya yang ni tak boleh kena pakai lah. Okay, mana? Memang lain, yang macam tadi pun dah lain. Okay, so boleh ke control F cari elderly. Tak ada. So maksudnya apa yang dia submit ni is just sekarang sama. Nah, you faham tak? So this is the study lah, discussion kita nak buat. Maksudnya dia, we also have to be critical. Just because you submit PDF, you fulfill semua, we kena say a yes. Tengok yang dokumen ni pun dah lain. So ada tak sinopsis saya dekat yang tag tadi sebelah? Okay, bawa lagi. Ada. So daripada sini there's presentation slide kan? Guna sensor radar untuk detect kalau orang tua dia punya ini apa yang dia cikgu tapi sebab dia tak pakai gigi so dia kata kalau orang tua macam ni lah dia punya karakteristik dia kalau orang yang dewasa macam ni dan sebagainya dan benda tu pun pilih juga lah dalam presentation tu dan jadi masa bila saya come dengan conclusion saya tanya benda ni yang you buat ni, dah tested tak dekat apa-apa dekat dekat mana lah buat yang kalau kita suruh bawah dia dah buat dekat jalan raya ke ni? Jalan raya, so sekarang dia dah bawa jalan raya ke bawah. So, kita baca abstract ni ke? Kalau kita suruh bawah, kita jalan raya, nampak ada tunjuk jalan raya. Adi? Suruh bawah lagi, dia set up dia, dia buat dekat jalan raya. So, ini dia punya dalam tu. Okay. So, bila kita tanya dia, dia kata, ya sebab berdasarkan kepada tanya yang saya tak tanya waktu ini. Okay. So, dia kata, okey, kita dah buat dah, trial, kita dah pakai dekat jalan raya. Tapi masa di present tu, dia kata, masa di presentation, dia kata, oh, sebenarnya dia mungkin pergi ke mana-mana sebab dia mesti lebih. Okay. So, maksudnya orang tua pilih, budak-budak pilih, tapi dia fokus kepada orang tua, dia kata orang tua tu yang paling budak saya apa, paling ada gunakan dia lah kalau okay. Berbeda dengan sebab dia kata dia nak letak okay. Jadi bila jadi macam tu, saya pun jadi lupa saya kata, okay, benda ni ada, kita test okay. Dia dah nampak pun jadi tapi, ini dia pun ada jadi jadi bila kat situ sebut dia agak-agak nak letak okay. Benda dah ada kan, cuma dia punya keputusan pasti dia nak buat pada tu jadi kat situ saya tak tahu nak letak sama ada dia cara tiga ke atau kita sebenarnya dia ada enam yang berbeza yang kita try dengan cara lain. So maksudnya kan just consistency issue lah. Maksudnya kalau dia nak okay, biasanya kalau biasa kerja saya pun jadi. Saya kata okay, maknanya yang mula-mula sekali dia nak dia buat benda ni ke dia buat benda ni ke dia buat dulu. Apa teknologi ni? Dia buat ni ke ni ke dulu. So kalau dia buat benda ni untuk
road crossing specification ya, tadi kan tajuk dia. Kalau dia buat boleh semaka teknologi dia ni yang ni semua ni. So saya akan cari apa teknologi yang ni you buat mula-mula tadi ni. Kalau tak kita buat machine learning dia yang ni yang kamera ni kita beli aftermarket. So ni kita buat kita buat yang ni. Kita develop ni dan kita develop ni untuk kena pakai kat sini. So input dia ni akan dihantar kat sini. So kalau that is the case, and then dia akan jadi lain lah. So daripada sini, teknologi yang kita tahu yang dia buat ni, okay, daripada TRL 1 tu, apa you dapat finding daripada mana? Apa tajuk FRGS juga, BRGS juga, guidance juga. So daripada sini, kita tahu dia ada kalanya dia akan straight forward je, dia akan ikut, dia track. Ada kalanya dia ke sana. Kan, dia akan daripada asas ni, dia dah merancang lebih lain. So, okay, now, apa lagi along the road yang you dapat daripada sini? Because kita kena tahu history dia ni, baru kita boleh assign. So kalau dia kata TRL 1 kita dah buat BIJS, okay, ada BIJS report, okay lah tu dah tutup. Nombor 2, lepas tu TRL 2, okay, lepas tu you application formulation. The inventor need to make up dia punya mind, dia nak guna untuk apa? Adakah you scroll up tadi yang tak terletak sekali? Adakah dia nak guna road crossing classification guna pakai untuk adult ke elderly ke tak kisah kids ke apa ke dia memang nak buat tajuk dia tadi elderly care. So saya pun tak sure care for elderly care maksudnya dia guna deep learning tu, dia guna kamera, dia letak orang tua, dia akan tengok tu gimana ke monitor elderly care dan macam tu bukan untuk road crossing. So untuk dalam kes ni dari dengan maklumat-maklumat yang historical yang dia ada, dia tahu sebenarnya nak ke arah mana. Kalau nak ke arah sini, maka yang title yang dia nak sebut tadi tu mesti guna title yang related dengan ni lah. Supaya nanti kita tak nak kita buat evaluation yang ni tapi title dia tak tally dengan title ni. Rupanya dia kita bagi TRL evaluation kepada yang elderly care tadi. Sedangkan evaluation kita kat sini sebabkan dia salah masuk title. Betul kan? So mungkin perlukan dia untuk betulkan supaya dia tahu. Tak nak juga nanti dia site. Tiba-tiba dia site RMC kata I punya teknologi 4D radar imaging camera for elderly care ni. Dia kata dia ada. Tapi ada now. Padahal kita buat random tu yang low cost ni. Ini yang you share kat kan? So nanti this information dia dapatkan random. Maksudnya dia beranggapan kita buat evaluation kepada elderly care padahal dia present boleh ni dan dokumen pun sebenarnya ni. Oh, sebab tu saya cakap yang dekat tu ada preliminary dulu and then you tahu you tak tiada random. Dia minta ada computation kan ya. You buat this by way of edaran untuk check title mesti consistent. Okay, type. Di control F macam tu dia cari. Oh, kita pun nak faham benda ni apa dulu. Asalkan dokumen tu berkenaan. Sekarang dokumen tak berkenaan. So, dia punya tajuk memang famous. Jadi, kena komen. Saya tak tahu yang dia present apa. Ataupun yang ni yang salah. Dia could be dia present yang tadi. Tapi yang dia salah attach. Kalau masih dia present yang ni. Cuma bila dia nak menyelesaikan mark dia. Saya tanya dia, okay, apa application ni? Bila saya tanya application dia lebih banyak. Maksudnya daripada general kepada dia nampak yang paling relevan orang tu. Sebab saya rasa the heart of invention dua benda ni yang boleh pakai untuk road crossing dan boleh pakai untuk daily care. So teknologi dia yang ini. So dua tadi daily care dengan ni adalah application dia saja. So waktunya dekat TRL2 tu dia punya application formulation dia tu adalah the use of a 4D radar camera dengan machine learning untuk road crossing dan juga daily care dan mana-mana yang berkaitan dengan yang tu lah. Kalau biasanya kalau nak TRL 1 itu memang you take TRL 1 or 2 on the literature review je. Dia boleh tahu tapi the best way adalah dia punya own lah. Sebab bila dia publish maksudnya dia dah do all the work and then dia dah report dalam tu kan. Saya tengok ni dah jawab.
Eh, tapi dia belum publish ni, dia pakai apa? Belum. Mana kan? So yang ni, kalau biasanya kalau information tak cukup macam ni, kita akan cuba dekat TLA tu tarik markah unconcluded insufficient information. So dia nak dari TLM, dia mesti supply all the information yang berkaitan. So that's why yang berkaitan dengan topik yang dia nak ni, teknologi tu lah. Kalau dia kata dia nak general energy and democracy, maksud dia buat 4D radar imaging and camera fusion using deep learning. The application dia adalah untuk ini. Macam ni sebagai evidence. Saya rasa okey, cuma dia kena beritahu bila tentative date untuk publication lah. Dia boleh jadi dia nanti dia withdraw kan. So dia kena beritahu tentative date bila dia publish. So that way tu boleh lah kita consider. Tapi kalau nak tunggu publish pun ambil masa kan. Dia submit dah review, rulan, kebetulan, correction apa semua lagi. Jadi, tapi kalau kami, kita jadi kami pun ni. Boleh? Semaksudnya, itu bergantung kepada pihak alam sindapan. Sama ada dekat tiada 1, 2, 3 tu, you perlukan information yang dia publish apa, index journal ke, tapi benda tu dia dah publish, nanti impact dia punya pattern pula sama tu. Ataupun, you jauh, you dah ada apa, write up like this, unpublished punya information, and then you going to submit soon. And bila dia guna TLM ni, you tahu, okay, submission tu, dia tertentik dia bila, di 6 bulan, 6 bulan lagi dia akan. So, pattern search apa semua kena berlaku sebelum tu, sebelum publication take place. Boleh juga kalau you nak letak unpublish ni. Tapi dia kena ada letter of, nanti dia ada banyak sangat, nanti mereka tak nak sign. Yo, dia just bagi tahu, kalau you nak this and this, your regulation ni, information kena complete lah. Kalau tak complete, macam mana? Cuma dia dah suruh kita review dia ni. Kena tetap complete. Dia submit, dia present. And waktu present tu, dia beritahu, okay, ni and this, kalau dah nampak dah ada camera dah susun apa soalan ni, ini nanti dalam 45 lah, 45. Tapi untuk 45 ni, you kena beritahu dia punya publication dulu, data-data yang you dah buat testing apa semua. Dia be situation dia cakap, saya tak buat pun eksperimen yang tadi, saya terus buat ni. So, macam mana kita nak collect information? TRM 3 pun, experiment data pun dia tak ada, dia tak buat, dia terus kepada 4 macam tu. So, kalau terus kepada 4, then we gonna take the SD punya TRM 3 lah. Maksudnya data yang dekat sini akan supply kepada TRM 3. So, dia nak buat TRM 4, so daripada sini lah yang dia akan pada apa, ad hoc punya component configuration untuk 4, 5, 6. Ni kalau nampak gaya macam ni, dia dah buat dekat. Dia akan implemented, dia be situation dan be scroll dan dia gambar dia. Okay, yang ni, okay, begini ni. Bawa lagi. Ni, ni. Dia akan cakap ni, sebab dia kena 3D point lah, apa benda semua ni. Yang ni, dia akan cakap ini dia operational, dia dah tested dekat environment lah. Dia akan cakap ni. So sebab dia dah implement. But does this, okay, hari ni boleh juga dia pakai untuk cakap dia dah test dalam environment. Operational environment tak, ini salah satu je dia kena pilih yang buat. And then apa yang dia buat macam ni sekalipun tak representative of the whole operational environment. So untuk kita cakap yang ni, okay, bagus lah ada semua information ni. Tapi untuk tujuan ada pun research paper pun boleh. But untuk TRM, benda ni takkan move dia kepada next, because dia ni tak sufficient. So operational environment, okay. Kalau cakap elderly, so kat mana, macam mana dia buat elderly care? So kat mana elderly care tu, macam mana pula? Elderly care dekat bus stop ke, dekat apa, ruang-ruang tua ke, dekat mana? So you need to specify, that's the environment yang we talking about. And ada elderly care yang ada orang lain juga selain pada ada nurse, the caretaker.
macam mana dia appreciate care taker dengan engineering care yang kat sini? Itulah imaging camera yang dia buat. Yang one and two take on kepada paper yang publish kan. Kalau yang atas tu, kita sertai dalam untuk evidence untuk video ataupun legal report secara publish. Boleh? Hmm. Yang biasanya yang publish information tu diperlukan 1, 2, 3, 1, 2 je. Yang 3 tu 1, 2 sebab nak tengok ada apa literature review yang nak buat belum ada ke tak. Tu tujuan dia nak check sama ada tak ada replication. Lepas tu 1, 2 publication, publish information. 3 tu dah experimental data. 4 tu dah keluar dalam prototype. Lepas ni video you semua testing. 4, 5 you buat dalam lab lagi. You buat dalam lab, you tunjuk simulation environment, simulated environment. Nombor 6 waktu you keluarkan dekat sini. Sebab tu kalau you kata perasan, ada kereta-kereta Proton ke Honda yang camouflage tu, yang stiker. That's how they put dalam operational environment. Tapi without revealing the identity of the car. Dia tahu Proton tak kena Proton apa, dia tahu Honda atau Honda apa. Bodi pun tak boleh nampak sebab bentuk dia tak boleh sticker. Dia kena flash dia sticker. So that's how they do it. Macam tu, kalau nak buat dia kena jadi operational environment. Tapi ada banyak lagi dalam TRL 6 ni nak benda nak kena full feed ni. You dah dapat this data. And this data, what is it? You dah check dengan apa environment yang lain. Nak tahu environment lain, dia kena refer kepada ni. The Edward yang dia declare. Apa application dia? LGBT road crossing. Road crossing classification. Yang ni kau simpang 3, simpang 4, simpang 5. Kau nampak? Macam mana? So that's the thing yang kalau cakap lah nak kritikan operation environment tu banyak. Road crossing ni, road crossing for vehicle. Kalau road crossing untuk kereta, kalau untuk yang apa, yang skuter sahaja ke, motor sahaja ke, motor lane ke. So ni lah dekat sini, application formulation yang dia highlight tadi. Kalau dia cakap road crossing, banyak lah road crossing. So operation environment lagi banyak lah. The permutation of that. Tapi kalau macam ni, yang dokumen macam ni, insufficient lah. Tak susah-susah untuk kita cakap. Kalau nak lagi dari dia cakap dia negatif. Dan dia negatif 3. Masa dia, okay. Tak cukup ni. Ayalah, dia tak ke depan tapi dia ke belakang. So, something wrong with dia punya timeline, time zone gitu. Kalau macam, dia pun tak very specific target user like because she's aiming for elderly. Maksudnya dia kena go back to macam concept for elderly tu macam apa? Dia kena go very basic back to the first. Yeah, elderly kan? Yeah. So, kalau dia nak go specific, sebab tu mungkin dia come out with the evidence that dia dah come across that specific user. So, nanti benda ni penting, the follow ni. So that kita tahu where you're going. You have a proof of concept, concept you proof untuk road crossing. Okay, you buat POC for that. Lepas tu nanti all the technical part, camera resources apa semua nanti baru dah dia judge potensi dengan apa yang you nak buat tadi. All you nak, you nak belajar more than that. Road crossing, dia kan you mention tak ada masalah, dia kata dua ni. But you can achieve lah. So kalau you buat dua, you nak buat separate track for dia. Concurrently, TRL pun satu TRL untuk TRL pun road crossing. Satu lagi track TRL untuk elderly. Tapi tak lagi sama. Boleh tak tak? Supaya tak bersangkut. Yang ni boleh go, yang ni boleh go independently. Cuma dia berbalik kepada apa yang dia kira kat sini. Kalau tengok pada information ni yang akan ni, saya akan tanya apa yang funding dia daripada mana. Daripada mana dia dapat? Daripada sini kita dapat apa? Sini ke JS, okay. Ke JS, check currency quickly kat mana. Okay. So, dia kena declare lah dekat dalam form yang di situ. Minta the initial funding daripada mana, history dia daripada mana. Maksudnya, dia kasi evaluation tu, dia memang dah snapshot kepada apa yang the timing dia buat. Tapi, the historical information tu influence kepada apa benda dia buat. And then, dalam with this information pun, kita cannot make any proper decision pun. Sebenarnya kita tak apa ni, saya tengok dokumen semua saya rasa tak saya betul orang hated ni. Okay, kita perlu crossing. Okay, tak apa. So dalam case ni usually
Okay, tak apa. Next kita ada. Okay, mana next? Kita mundur belakang kan? Ya, mana-mana. Yes, sir. Disappointment. 5% flag seat ointment. Okay. So, abstracted eye flag seat ointment, Dr. Basma. Jadi, punya tiada? Ya, ini dia nak siapa? Jadi, copyright. Tiada 7. See, the information you want to find any abstract here. Kan? Dia tak proof yang dia tak ada ke? Mungkin banyak presentation ada lah. So, this product aims to incorporate flexi to improve exchange stable of environment relation and medical criteria into his cars. And he's got calibrity even harmonious blend. Basically, this product from flexi. Okay, daripada sini banyak benda yang aku untuk ajar. Okay, tengok. Number one, kalau cakap pasal TRL, dia TRL 7. But kalau information di sini, dia bagi. Sini tak boleh nak buat operasi apa-apa. Data, sebab dia boleh write up this, saya percaya ada banyak information bawah sana yang dia tak bagi. And that one too ready atau pending untuk submission kepada jurnal yang mana untuk dia publish. And the information pun tak cukup. Untuk kita masa presentasi kita akan tiga semua. Untuk election kita akan ambil yang bagi tahu. Maksudnya waktu itu waktu presentasi kan kita. Selepas tu dia NC kan. Kemudian dia NC form. NC form. Kalau dia baru buat, sekar punya tu berapa healing dia berapa lama, sekar punya paru tu semua kehilang. So dari sini, kalau TRL ni saya cadangkan untuk bagi apa-apa documents required. Tapi Encik Irfan, okay, contohlah kalau dia present apa semua okey lah. Apa ya dokumen yang kami sepatutnya simpan untuk sebab kalau contoh kalau saya minta terlalu banyak, dia akan mesti akan dia forward lah kan sampai literature review. Kita kena minta lah semua. Kena.
Dia tak boleh hesitate nak bagi dia treatment. Dia patutnya comply dengan apa yang diminta untuk for disability. So dokumen yang diperlukan, okay, the basic, okay, siapa-siapa yang buat minta TRS regulation, dia minta dia TRS dokumen satu untuk TRS 1 sampai TRS 5 sampai putus sampai lah sampai putus tak. Dia minta dia bagi semua benda tu, lepas tu dia present, dia supply, dia supply dulu, lepas tu baru dia present. Present tu dia present bila tu 1, 2, 3, 4, 5. So at least dia 4 ke atas. Okay, sebelum masuk dia meeting, dia bukan untuk evaluation punya presentation je. Dia akan belum masuk dia evaluation overall, dia terhadap punya evaluation meeting. Semua dokumen tu dia kena komplikan dalam sistem dia. Kalau tak, dia akan assign a slot untuk that presentation at all. So, dia kena complete. So, kerja sekretariat banyak waktu tu untuk check. Check the time dulu, betul ke. And this information, dia sharing, the vendor akan access on. Okay, dia sama. Okay, ada some hiccup kat sini, dia akan tanya waktu presentation. So waktu presentation tu selain pada DLR adalah pada dia pula semua tu. And then the idea every day, dia akan judge akan delivery. Yang DLR ni, okay, dia dah ke depan tapi tak ada commercial value. Dia dah DLR ni tak ada commercial value. So should we do a competitive value? Dia deliberation dia macam tu. So yang ni, kerja dia bakal tapi ada somebody dah iron out this part. Dia tak ada issue lah waktu ni. Waktu dia discussion tak ada issue sebab information semua ada. And dia cross-checking dia data lah. So information yang diperlukan daripada vendor tu, kalau sebab yang ni ada khas untuk evaluation TRL dia kan. Khas untuk TRL maksudnya dia memang kena directed kepada TRL. Or do you have satu sistem yang ni tak integrated? Dr. A dia pernah apply 2 BJS, 3 BJS, dia pernah jadi co-inventor dan juga prinsip inventor dia. Ada research data based management juga ada tak? Ada tapi dia kata, DPO dia nak baca ke? Apa orang daripada benda tu boleh access tapi kami tak perlu. Whatever your requirement is not embedded in the system yet. Tapi you boleh pull data tu kan? Kami boleh request. Kena request daripada yang lain-lain. But it's not tailor-made yet to fulfill certain requirement that you want. Kalau nak mudahkan, maksudnya the background study tu you guys buat juga. Sebab tahu some matters in the non-cooperative. You put the data tu dari situ. You check lah yang FGS yang related dengan tajuk yang dia nak suruh you guys evaluate tadi. Maksudnya kalau dia knock on the door and nak request for evaluation. Dia walk in lah kata dia. So sebelum kita buka pintu, semua tu kena ada dulu. The best, yes. You kena ada the information. Kalau benda tu contohlah, kalau saya ada yang ni tak ada, yang ni ada, yang ni tak ada. So kita nak buka pintu ke tak ke? Jangan lagi complicate. Suruh dia masuk dalam sistem tadi, isi dulu. So maksudnya kena ada application form untuk dia Lagi si info yang ada yang dah ke depan tapi dia tergantung kat belakang. Tergantung maksudnya tak ada documentation. Ah, contoh yang macam dia skip ini proses. So ya, kalau macam tu maksudnya di peringkat HR dia kena wawarkan pasal benda ni. Dan actually untuk DRL ni documentation tu very important. Kalau you want to implement the technology sekarang, bukannya dokumen sekarang lagi diperlukan, dulu pun masih lagi diperlukan. Ha, dia kadang-kadang yang dulu ni. Saya rasa dia ada, possible dia tak ada. It's like dealing with my lab mostly kan, right? So, to enter and also to exit. So, this is very typical for innovator to understand. Also, for us to facilitate, because ada sekitar kan? Saya fikir macam ni, sebab tak ada suara. Alhamdulillah, ada dua orang. Saya baik yang ni. Tak ada konten lah. Betul, baik. Okay,
Information ni tak cukup, dia kena kita cukup. Dia gunakan ni. Dia tengok extract ya. I just want to point the extract. Okay, tengok ya. So, iFlexSeed, saya tak tahu dia publish kat mana ni. iFlexSeed ointment meticulously crafted for flaxseed extract and copyrighted as copyright, yada. iFlexSeed ointment yang copyrighted as this is just mismatch. Tak ada. I sebagai IP petitioner, I sebagai visual set. Kata macam ni. Tak boleh, copyright tak boleh. Nak dengar ni, benda ni. How to do this thing. So, dia waktu tu orang yang salah. Sebab I flex it on YouTube, you go for it. So, I flex it, you go for it. Apa? Trademark you saw. So, antara benda lah, you capture kat sini. So, that aside. Yang ada, ni tak cukup. So macam kena dokumen STRL tu kan dia ada kena ada dokumen-dokumen yang diperlukan lah. So let's say lah kami nak revise balik, minta balik. Sebanyak mana dokumen yang kami perlu minta untuk tu? Dia berkata kepada tester atau assessor yang boleh satisfy dia. And you kena tengok the dokumen besar. Maksudnya dia bukan bergantung kepada bilangan dokumen. Dia bergantung kepada tu the merits and the extent of the dokumen. Macam tadi, kalau yang ada road crossing, kalau title lah, warnanya kan 4D camera for road crossing application kan, title dia match dengan needle match. And dalam paper dia tu, dia basically ada semua benda. And then dalam, sebab tu kena baca, kadang paper dia tu dia akan refer kepada as previously reported by our team 2000 blah blah blah. So dia akan ada cited balik belakang backward citation, dia punya paper yang berkenaan dengan tu. So that means that paper situ, okay, doktor ni, paper ni perlukan. So paper ni untuk pembuktian dia ada satu you tadi. So, okay, dua, tiga. So maksudnya, daripada paper tu, kalau title dah ada mismatch tu, memang kita takkan go through lah. So kalau dia match, dia akan tengok. Oh, data, experimental data. Dia cerita lah semua ada kat sebenarnya. Cuma, you perlukan lebih detail, dia akan ada citation dia, kita minta. Kita minta dokumen ni. Dia dekat list reference, dia akan jumpa. Okay, ni dah ada, Cuma kita perlu keluarkan lebih detail. So, daripada satu tu banyak lah yang boleh dapat. So, tapi at the same time pun so, dia bukan sekali juga request yang dia akan hantar. Ataupun kita kena check tu kalau benda tu tak mismatch, kena minta bantu. You tak kena sign TRL lagi sampai dia lepas isi baru dia letak TRL tu kan? So kemungkinan TRL ni tak boleh assign sampai, bukan sampai bila-bila, sampailah semua dokumen tu. Dia boleh assign tapi dia akan lower ke bawah. Dia akan lower, contoh dia buat, dia hantar publication apa, literature review dia. So kita, the max boleh bagi TRL 1, TRL 2 macam tu. The max boleh bagi TRL 1, TRL 2. Walaupun kita tahu dia, okay, dia dah produk tadi, kamera tadi kan. Tapi yang dibagi kita 1, 2. Experimental data tak ada. Dia macam satu titik. Jadi benar. Di mana yang empat di benar ni? Tapi Kalau macam sampai 6-7 ni dia dah apply for IP protection. Supposedly, yes. Kalau tak, then kerana nak kerja tak bagi evidence yang nak publish ke sampai 7 tu, right? So maksudnya kalau dia tak ada application tu. Betul. Kalau dia cakap dia yang 6-7, maksudnya dia dah lepas tu, apa dia dah? Dia dah. Okay, tapi kalau yang dia publish ni pun dia kata juga publication. Dekat pattern search ni kita tahu lah. Sama ada, because sekarang mungkin dia dah publish. Tapi yang dia nak pattern ni different than yang dia publish. Ada contoh lah, dia publish the same thing yang dia nak pattern tapi dah overdue. What will happen? Banyak. 80% universiti punya case macam tu. 80% universiti punya case, submit untuk search, pattern search. Pokoknya dia punya against your own pattern, dia punya own publication paper. So how? Yang tu search pun tak lepas, refuse. So how? Yang tu memang Allahu'alam. The best way adalah you convert kepada UI. Oh. You kena convert kepada UI. Yang dia
yang contoh tadi paper tadi tu kan. Okey. Yang kalau dia mesti perform dan import untuk individual application dia untuk dan sign area 6 tidak perlu pilih ada zero tu. Maksudnya kalau that's the decision of currency. Kalau saya punya set apa yang ada from resident ni kan. Dia kalau dia 6 you kena prove 5, 4, 3, 2, 1. Wajib. Kalau yang praktis yang kira-kira dari semester lah, dia tak boleh jadi tipu, you stand alone now. Maksudnya tadi, 1, 2, 3 sebab dia ada banyak sifat. Walaupun dia the first half of this di-involve dengan team lain, maksudnya dia decided to go on dia punya own, he or she still can use that as evidence yang dia pernah buat dari literature review walaupun dia co-inventor sekali pun, sebab dia part of the team waktu tu. So they could be like, dia buat sama-sama literature review tapi they decided on going this and this. Tapi the research itu dah has been done. Tak boleh dia nak buat ulang lagi sekali benda tu. Ada juga situasi macam tu. Tapi yang saya nak bagi tahu yang similar assessment. Dia tak stand up. Kalau dia kata 5, maksudnya ni dia dah achieve. Because the spirit of having this adalah so structured in the research. So dia buat foundation, proof concept, letak. Baru dia sampai ke sini. Tapi kalau tak, macam mana dia sampai ke sini terus? Macam mana apa yang menyebabkan dia sampai ke sini terus? So maksudnya dekat sini, kalau dia kata, oh saya buat try and error je. Kalau dia buat try and error, maksudnya try and error dia tu dekat sini. Try and error yang dia cakap tu sebenarnya adalah salah satu kejadian berlaku dekat TRL1, try and error itu. Lepas try and error itu, saya ni lah, saya mix and match tu dekat sini. Ad hoc tu, dekat TRL4. Okay, so now you come up dengan macam tu dulu. Okay, lepas macam ni, buat ad hoc macam ni, kau nak ambil barang tu. Sebab tu saya buat study dulu, saya tahu je macam mana dia nak buat. Sorry, try and error dekat sini. Try and error sama dia. Ni saya study dulu apa market nak apa semua market. Study tu kat sini. So dia basically buat tapi dia not structured. Because you were saying that Mohi is still doing the assessment rubric, right? So can we just like adopt anywhere that we find contoh yang item penasar pekat? Because we need to work. We cannot read it. Ni develop idea yang punya sendiri. Yeah, we can develop and adopt and that from any published punya guide. Matrix yang based on the finding yang lama dengan Rocky, dia more or less, dia mending sama. Cuma yang biasakan dia adalah the checklist dan juga the question. Itu je. To what critical level you want. To what criticality yang you perlukan. Tak critical pun tak bagi. Betul. Kalau kita tak lagi, tak bagi. Betul. So kalau soalan tu, for each level 2, critical. Saya suruh tanya yang berkumpul data daripada tetap. Tapi kadang-kadang kalau macam yang dalam so-called server tu pun takkan se-complete yang saya bayangkan ni, sebab ini is a different thing.
Yeah. Okay, kalau kalau inventor yang apply ni group kan, bukan seorang. Dia punya main lah. Dia punya main principle kan. So, principle tu mesti dia berkait dengan dia punya sebelum-sebelum ni. So, maksudnya, ya, macam ada CV, dia ada list of publication yang dia pernah buat. Ada kan? How kids, apa benda, semua tu ada kan? Semua tu ada. Setiap information tu yang yang you can guna lah. Sebagai foundation lah. Sebagai foundation, you kena match lah, you kena matching kan. Itu kalau you nak buat ada hardware. But this is we ask them to supply. Maksudnya dalam form tadi ni untuk apa? Macam ni lah, untuk suruh dia supply. So bila dia submit for the evaluation, the reason why dia hantar for the evaluation is sebab there's something there yang dia nak guna pakai untuk run for benda. So okay, kita main tarik-tarik kat situ lah. Okay, you nak kita buat boleh, you supply this information. Nak suruh supply information, senang, minta dia, you request psychology je. You minta dia declare the TRL berapa. Kalau TRL 5, you dah buat dalam form tu, you dah buat terus drop up menu dia. Yang dia perlu submit ni, asterisk semua dia ni. Kena claim dulu baru kita minta. Ini yang dia, ni initial TRL daripada inventor. Ini tak kena pakai. Ini dia nak sedia the energy tu kat mana. Dia, tujuannya untuk kita pop up benda ni. Kita minta per... Lepas dia pop up benda ni, dia kena submit semua benda dia boleh beli. Dia tak boleh submit selagi mana benda ni dia tak attach. Lepas tu bila hantar, so kita lah kena buktikan benda tu legit or not lah. Ya, yeah, bila dia hantar, dia kena macam okey betul. Tapi dia letak, tak dia upload benda sama. So for each level, at least one evidence. Macam tu, dia cakap dia TRL 5. So TRL 5 punya requirement tadi tu. So dia akan pop up 1, 2, 3, 4, 5. So dia akan ada lah requirement yang dia kena evidence masukkan dekat situ. Okay, untuk satu TRL ni dia akan jadi banyak juga dokumen lah. At least one. Sebab biasanya kalau ada satu tu dia dapat tahu dah benda tak apa. Dia sebab tak nak susahkan dia, but at least in general for you, kalau orang persoalkan dia, you buat dia ada 6. Macam mana kau nak? Kita pun proses dia macam ni. So ni first round dia bagi. Nanti ada 5, nanti ada 1, 2, 3, 4 dan 1, 2, 3, 4, 4. Lepas tu dia submit. So dia buat serupa tadi, is a checklist lah. A checklist, drop down menu yang akan keluar. Jadi dia kena upload setiap tahun ni. Lepas dia submit kan, lepas dia submit, baru dia datang present. So while dalam pihak tu dia dah tahu dah, dia dah submit dari CEO tu, vendor tu terus kejap. Lepas tu tanya, you cakap dia 5 tapi dokumen 5 ni macam masih lagi dalam POC. So dia akan, oh sebenarnya ada dokumen lain, siap. So you minta dia declare dulu, lepas tu you submit dokumen, pergi presentation, lepas presentation tu baru you akan conclude berapa TRL-nya. Based on documentation, based on presentation. So bagi dia 3 hari untuk dia bersetuju dengan TRL yang you bagi, lepas 3 hari tak boleh dispute lah. Biasanya macam tu je. Macam OD tu. Dia umat lagi. Sebab ada kepentingan dia orang kat sini. Dia nak guna benda ni, declaration ni untuk something. Untuk kami pun penting juga. It's just all the documentation dia ada. And you get a proper record for this. Let's say, this one pun sama. Kalau let's say inventor tu dah reject, ada inventor lain buat. It is documentation ni dah ada kat sini untuk continue dengan whatever license agreement yang ada. Whatever business ni tengah berlaku. Ini penting juga sebab nanti kalau itu dah retire atau tak ada orang boleh continue, data semua tak ada. Tak ada kat sini. Soalan lain. Saya tahu ada dalam workshop tapi saya fikir kita tadi saya tanya macam okay, let's say lah, dia dah sampai 6-7 lah. Okay. Jadi dia niaga UNT protection other than UNT copyright dan minimum. How do we conventionalize that? Lama, okay. Bila dah sedar dekat 6, kita dah sedar, so dia tak ada pattern dan itu teknologi, dan immediately buat pattern search. Maksudnya this is the investment you kena buat. You buat pattern search, okay. Kalau pattern search tu, okay, masih lagi teknologi investable, normal investment sebagainya. Ada industri yang dah take up this, dan dia dah TRL 6.
maksudnya dia compelling lah untuk you proceed. Dia tak boleh nak save untuk ni. So kalau dah ada macam tu, buat petition dulu. Petition positif, baru you buat blessing agreement. So blessing agreement ni ada pattern dia. So dalam blessing agreement, biasanya ada pattern, ada know-how dia, ada trade secret dia, ada copyright dia, you nampak semua benda dalam. Kalau pattern tak ada novelty apa semua, and then you percik lah, you buy sebab sekarang ni ada commercial dia. Maksudnya apa-apa pun tidak ada satu lah, ada something yang boleh compare, you can then come to the new product. Yeah, yang boleh contact the technology, contact the new product. Ataupun satu lagi strategy adalah, you find your new pattern, and then you say that you buat agreement dalam the pattern. And then for the fact that you know you akan convert with later, completely right. Just because of your honor, the agreement yang ada. And let it be the pattern punya licensing agreement dulu. And then lepas tu baru you convert pada UI. Untuk buat benda ni, make sure dalam licensing agreement tu ada clause yang kena. Dia membenarkan you guys untuk buat all this thing. Tak apa pula kebenaran daripada alat-alat licensing. All the licensing need to know adalah untuk dia enjoy the licensing rights. Ada buat macam ni. Sebab tu bila you declare Myra, kat session E tu dia dapat declare pattern. Dia dapat declare computation. Lepas tu bila benda ni untuk cover UI ni berlaku 4 ke 5 tahun akan datang. So baru tu dia granted sebagai UI. Granted sebagai UI pun dia akan jadi MY juga. Tu ada sesuatu yang universiti pun banyak pula kau punya KPI, punya commercialization. Ada yang ada strategi. Kalau you sembang sekali pun, dia akan suruh dia bagi free lunch dekat dia. Oh, okay. Dia kalau ada pattern, dia akan compelling dia. Dah tak nak, dia kena ambil. Sebab dia nak buat sekasian. And at the same time, kalau pattern ni, dia more sellable, higher point, higher value. And then dia boleh guna as a selling point untuk dia jual method technology. So then at the same time, you combine lah, copyright, trade secret, and know-how. So the reason being adalah bila pattern ni dah expired 20 tahun, know-how dan trade secret ni survive, copyright ni survive. So agreement tu survive. Know-how ni macam dalam pattern document kita hanya cerita the main part dia je. So the nitty-gritty part dia tunggu yang macam nak upscaling, skim kecil tu, yang tu kita tak masuk dalam pattern document. Kita akan keep sama dengan know-how tu trade secret lah. This kan, trade secret atau know-how lah, confidential information. How do we utilize that document that know-how? Yang ni know-how ni dalam licensing agreement, dia akan buat dalam satu annexure. Annexure kalau A, annexure to pattern. Annexure B, yang you declare lah apa dia yang di know-how kata tu. Dan apa yang dia mahukan, apa yang di trade secret kan. So dia akan bentuk dalam satu licensing agreement. So whenever this licensing agreement masih lagi wujud dan juga pattern dia dah expired sekalipun, yang ini survive. Sebab ini tak ada expired. So well, you masih boleh ikuti already walaupun pattern dah expired. Provided that you ada benda ni lah dalam licensing agreement. Kalau you buat pattern licensing agreement saja, pattern je lah. Kalau teknologi licensing agreement, teknologi komponensi yang sebut penting yang ada sebut. Okay, so ni tadi kan, ni tengok dekat punya first page. Okay, bila first page scroll lagi. Bawah lagi, study. Okay, pergi last feature word. Okay, atas, out, bawah. Okay, so nampak dia di situ pasal improvement dan so on. So generalizability. So benda ni akan impact pattern lah, basically yang sebab dia dah bagi tahu what type of things yang you akan buat in the future.
And then in the future tu dia nak pakai pattern tu. Selalunya yang ni lah. Selalunya ni kita panggil footprints dalam pattern document. You dah tinggalkan footprints, so that's that. What the people to do adalah follow the footprint yang sampai ke tempat yang macam tu. So dalam kes ni saya tak jumpa paper dia, saya just browse very quickly. Kalau nak cakap satu dokumen ni ada semua information yang apa historical information tu, and you see here. So that means you need the information from them lah. The best way, kalau you tak tahu baru, you minta dia. You try write satu. Try write satu. Tengok acceptance dia macam mana. And, yeah. Then you get lah information. Kalau tak, you akan menyiapkan kerja berat, keras lah about it. Kita tengok dokumen pun 2017 sampai 2023 nak minta dokumen yang 2013 unpublish. Dia pelan dia mungkin dia upload ni benda yang the first question yang dia ada. Mungkin ni ada cuba ingat lah. Cuba sekolah tu. Probably lah, kan mungkin dia withdraw, we don't know. But it's, I would say itu cara yang tak cukup. Ada lagi example lain yang tadi. Yang ini, okay. Ini Dr. Lapra, Pak Rumah pun banyak pattern kan. Microcovillain, okay. Ini cara yang? Ya, lima. Lima, bawah lagi. Ini ada slide. Ini ada slide. Ini slide yang dia present ni ada. Okay. Background, okay. Ideas and concept. Ni ada. Nampak? Dia beritahu FRJS dia mana. Okay. Panjang apa? Okay. Selalu lagi eh? Objektif dia. Okay. Ni. Yang ni semua. Dia objektif dan target ni dekat TLR2 lah. Dia punya ni kita buat population. Cuma ni dapat for the same efficient sustainable by population. Okay. So then dia develop teknologi. Nah, ni cara tiga. Dia develop lah. Dia bentuk by population dari liquid state pada powder. Okay, dia convert. Okay. Okay, ni proses dia. Ini eksperimen di mana untuk produce ni. Dia walaupun dia tak mention dia ada tetapi this one relate kepada that dia ada. Okay, dia ada dua lagi, dia ada tiga. Okay, tiga lagi dia dulu. So kalau you rasa you tak confident dengan result dia bagi, dan you minta dia full paper lah pasal Fourier transform punya part ni, you minta dia full paper pasal benda ni. Definitely dia ada, kalau dia ada this information mesti dia ada. Okay, lagi, test result. Ini masih lagi cerita tiga empat. Semua culture, energy, okay. Ini, application, market, kita akan mengumumkan lagi. Lagi, bawah ini. Ini paper, kan? Paper, application. This year, susu bawah ini. Bawa lagi saya dengan application dapat. Sudah ni lagi. So yang ni, data dia apa dia semua. Just a matter of kita minta paper tu dia apa semua. Ini dalam 4-5. And yang information you take lah nanti. Dalam box. Kalau you rasa you need. Kalau extra je tak cukup. You minta Abdullah untuk full information pasal paper ni. Just for your record lah. Okay, ikut dengan yang dibagi yang ini pun dia mencukupi ke perlu lagi pembuktian lebih? Kalau you nak lebih detail, okay, then you minta library. Tapi berdasarkan yang ini, okay. Publication semua dia nak bagi tau guys. Betul-betul. So, this can be considered okay. I will say 4-5. Sebab dia dah lepas proof of concept, dia dah lepas ni. Ada dokumen lain kan, dia upload. Dokumen lain dia ada bagi pattern dengan sama ni.
So betul-betul summary. Betul summary. Okay, so saying the slide tu membantu. So mungkin yang awal-awal tadi pun dalam slide tu ada banyak dengan information dia. So dari sini, okay, you boleh tick lah. You boleh tick dekat boxes tu kat mana. Okay, ini dah, year dah. Tapi bergantung. Kalau you rasa the submission dulu, buat panel lain cakap, okay, dia perlukan information yang ni untuk satisfy kan, okay, dia minta. Tapi lebih mudah kali you buat macam ni. Apa tu? Jadi lebih teratur, dia akan tahu apa benda yang dia. Okay? So, macam mana? Tengok yang nombor 2. Apa? Nano protective effect. Ada lagi dokumen bawah dia? Yang ni tak ada. So yang ni apa tadi 5 kan? 5 kan? So it's still around kan? Dah betul tu. Cuma the documentation untuk you conclukan dia 5. So you conclukan dia memang you perlukan that document lagi lah. Dia dah ada. Cuma dia tak tahu yang dia akan supply. Tak kena finish that document. Okay. So all this information untuk tiarkan ni memang perlukan document dia. So you buktikan dia. You kena the word, put the word inventors word in your mouth and then you tell it. Kalau tak, dia susah. So macam ni, dari tengok yang lain ni, dia nak properly buat sampai betul ada yang jujur buat semua benda. Ada yang mungkin dia tak tahu benda tu dia berikan. Cuma dia minta aku bagi tahu benda ni perlu. Perlukan ni. Mungkin kalau kita minta direct dia takkan bagi. But you reverse it, dia akan bagi. Dia reverse definitely dia akan bagi. Macam dia nak apply le rumah. So dia nak tanda kena apply dekat dia punya apa dokumen. So sebab you nak look. Tapi you nak TRM punya version. But you have to comply. So we are doing this. So I think untuk the development of metric tu, we can have a better discussion. I think since you already started with this, so we're gonna pop up more information here. Make use of this untuk diorang sambil sini dulu baru present. Bukan yang present baru sambil. Cuma ni kalau okeylah, kalau dia kita nak kena sidang balik sebab apa yang kita nak minta kan. There's a lot, sampai 9 tu banyak kan. Takpelah, just minta because we don't know how they can respond. And at the end of the day, the metric ni pun dia kena tengok guru water culture, I want to say guru because we don't know. The one yang ada kat sini mungkin mungkin semua researcher kat sini law abiding punya citizen. Ada yang kenapa nak buat yang aku dah buat dah 2 tahun dah aku buat ni tak nak pergi nak buat. But you just try right. You try right what to do and then you tengok sampai ni dia comply tak. Tak kena suruh isi balik. Bukan kita rusakkan untuk pastikan kita buat keputusan yang nanti ada yang sign in. Then you cakap nanti kita nak juga kita sign tiara yang rendah atau tiara yang rendah. Sebab kita ada information relation pun lebih kuat. Kalau tak susah untuk pun dia tak suka, kita pun tak banyak buat can you say that this is for the umbrella or share or I think that you can boleh juga untuk dia punya ICC punya untuk credibility kan sebelum dia ke sana and then sambil lagi you know where the engine is. We have it in the form, but we have to revise before one. Tapi I think we are the right track. So you already started it. You don't want to trigger the boat sometimes. You don't jump. This is too much for them to take.
So we gonna take it from here. Sebab tu untuk masing-masing ECN ni pun, saya ada pikir-pikir dengan doktor. Kan minta banyak kan tak sampai, tak lepas pula nanti. Saya fikir tu, orang kalau untuk competition apa tu, kami memang kena minta banyak sedikit mungkin lah. Cuma untuk yang TRS kami minta sikit sebab we unaware about yang apa benda ni. Cuma kalau contohlah kalau kami minta lepas dibagi pembuktian tu. Mungkin kena try macam dulu. Ada researcher yang boleh sebut bagi dia kemudian. Betul. Ada yang tak boleh. Betul. Protahir. Ada yang boleh. Maksudnya boleh tu boleh. Cuma kita minta. Minta bisa lah. Bisa. Kalau dia react differently, dia pakai syok. React lagi. Sebab benda ni dia reply kita. Betul. The information ada dengan diorang. Just that reply kita. Sama juga macam kalau kami buat kata search. Mana search kalau buat kan. Kalau search summary tu je dia bagi tahu. Yang bukan summary. Yang atas tu, yang ni. Tak, yang ni je. Ini je yang dia bagi. Macam mana dia buat search beda macam ni? Tak cukup. And then dia nak pilih kita macam cakap, dia nak pilih nanti. Untuk kelamaan kita sebab ni masih on the software. So, masa software kami ni dia. So, you need to deep dive untuk cari nombor T kan. Okay? So, saya macam mana kita nak buat? Nak wrap up. Okay. Saya nak habis ni, saya nak share this one. Untuk saya akan bantu lah dia untuk video yang disebab kalau kita boleh kira kita dan sebagainya. Jadi saya akan masukkan, saya akan share. See how dia akan to give some next round sampai sami tu dia tengok macam mana dia tengok problem that and the relation from your side juga lah. Okay. Dia all documentation dia tak ada yang dah apa kerajaan pun tak tahu. Okay, umur je lah. Documentation. Okay. So saya rasa that's all for today. And saya rasa it's very interesting because they're able to know apa yang berlaku dekat dalam yang terjadi dekat sekarang ni dan macam mana the apa situasi status quo sekarang. So improvement tu dia punya ni gonna help you untuk kuasi lah macam mana dia berkembang. Okay, so thank you so much. Thank you everyone and Dr. Rafi also and everyone. Selamat datang ke Kuantan. Ah, terima kasih. Terima kasih. Thank you, bro.